Okay, sepanjang jalan ni saya akan cerita sikit lah pasal tempat ni. So you guys kalau ada apa-apa soalan ni boleh je tanya, tak ada masalah. Sihat? Okay, tunnel ni dibuat oleh pelombong-pelombong dahulu untuk aktiviti pelombongan. And diorang hanya buat pakai hammer je tau. Okay, bapak boleh duduk sikit, boleh bapak bantu. Alright, diorang buat tunnel ni hanya menggunakan hammer tau. Diorang ketuk all the way. Kita akan berhenti sekejap, bagi boot depan tu lalu kejap. Tapi boot jangan pegang apa-apa, biar saya yang handle semuanya ya. Kita berhenti dekat dinding sekejap. Kita pun kena kakak. Kakak. Kita bagi boot dia lalu. Tak boleh jalan lu, jalan lu. Sila, sila. Kita jalan je, aku yang just boot je ni. Jalan je, jalan je. Aku ajar buat je. Bagi empat. Okay, jalan, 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 jalan. Kau kan? Jalan, jalan. Ada makan-makan tak ke depan? Ada, ada. Ada, ada. Habis, habis. Kuih, kuih, kuih. Haa, haa. Buka tak pernah pun. Aku tak bagi pun suka hati. Kenapa ni? Kan takut dah tak apa pun. Kita bagi buat lalu je, pasal kita lalu. Ada lagi. Ada tiga, ada dua. Okay, kita tunggu sekejap. Okay, boleh jalan. Zai, kat belakang. Zai. Alright. Zai, Zai kat depan. Mok tu. Boleh Mok, jalan Mok. Nak kita tengok lagi.